Casa cara. Nyerem. Tak menang nak kering pun. Tak menang juga. Agak goreng. Kebab. Ni apa? Buang hokam tu? Satu frame apa? Buang je? Lagi apa tak boleh ni? Jagung. Jagung je. Jagung mana? Sini ni agak mana? Oh. Kami mau sangi. Thank you.
kau dan kacai makan sotong kacai makan belakang kacai ya juga pada kembang resung ada nama kamarnya dia tersong resung tu nabi untuk resung saja tu kita buat panas resung ya jaga bang resung ni dia macam api dia dalam tetap dia makan isi lama-lama rompong batu hidung kembang timur kembang itu kecil hidung tak ada apa kalau saya tanya hidung nak cakap dengan orang payah orang kata kita abang orang minta tiga dia minta dekat minggu ni tu resung je tau lah. Kita ada dengan harga RM25 untuk makan RM15. Untuk mesin saja yang malam ni. Dia kata mengkong, mengonyang, mengkong. Rupin tak pasti. Dia kasi, kasi, nanti. Apa kasi tak nanti. Itu resin. Jaring Boh Ulim Pantai Perangit YouTube. Sekilo apa? 40. Kilo daging 38. 35 kan bro. Tengok YouTube ni. Nama apa? Ha? YouTube kan nama apa? Junjungan, Junjung. Junjungan Vlog, VLOG. Yang layung ni? Ya, layung. Layung keramnya sekok ya ke timbang? Timbang. Oh, 5 kilo apa lah? 9, 4. 6 kilo. 6 kilo. Tak mana, mana kat mana? Eh? Ni ke? Ha? Mana? Oh, loh, tak perasan. Tuan tak ada, tak perasan jalan ni. Ni ke? Ni ke? Okey. Apa? Jalan tu. Okey. Okey. Okey.
Ingat ke kawan jenis? Kilo buat berapa ni? Dua kilo lima belas. Salah mana mana sininya ke mana? Oh, induknya ni kuat. Ha. Pesang. Bang muda buat mulai. Thank you.
Assalamualaikum. Ini pun udah lipan ah. Ya ya, udah lipan, Bang. They think that I am a rebel. I think they want me to settle. There's nobody on my level. They think that work is too stressful. I think that work is essential. The grind is all in your mental. And I don't think you understand what I'll go through just to be in control of my life soon. All the negativity, man, I'm hidden. And I don't really need a mask with all I've been through. I've been making changes for the ages. 5-10 year plans are contagious. I attack that shit, I'm tenacious. And if you ain't, get the fuck out of my way then. Got one life, I won't regret it. I will fight until I get it. I'll look back one day from heaven and say, damn, I learned some lessons. And say, damn, I have no questions. I had fun in every second and the journey was a blessing, yeah. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous.
Perawan. Perawan. RM5. RM5. Berapa boleh bang? Bagi 3. Perawan. Ya duk belah kulit memang tak jumpa ni perawan tak ada. Tak ada. Dia kena ke bendang kan. Ha, ni pun bendang ni pun baru nak. Ini ambil belah pakai merah tu. Merah tu? Ya, manggui. Manggui, ya? Ya, bang. Alap ponsu ni. Haa, belah ada ponsu ni. Mana tu? Yang ni 2 kilo 20. Ha, bagi 2 kilo ni. Ha?
Anggur merah. Betul lah, anggur 2 kilo. Buah elok lah. Anggur besar. Ha ni putih hari tu ni? Ha, ni putih. Yang putih ni lebih ramai rumah. Apa dia? Saya 13. Dah. Hmm? Dia yang gila dah. Tu no, kata rabu. Ha? Bos susu sikit ke mana? Rabu susu sikit pekat lah. Tak nak kecil. Wah ni kasar ah. Tok lalu orang haji. Kau makan kasar. Dia halus tak mahu. Kata pergi dalam lah. Kasar. Beli popok je lah. Pergi dalam lah kata. Ha? Pergi dalam lah. Ujung tu. Beli ada. Bagi dua orang maju berkesan beri makan. Tak jual laki-laki, tak jual perempuan. Orang Melayu boleh makan, orang Cina boleh makan, orang India boleh makan. Siapa saja yang kaki lah. Yang kaki kita makan hari itu. Kaki sendiri, kaki ukat, kumpat. Kita kena pisau lah badan kita. Ya, an lah badan kita banyak. Dia tak boleh tak awal. Tak apa lah, maju pun makan. Cuma dia makan dua orang itu. Harus dua orang makan. Tak jual kakak, dia nak makan. Saya makan. Bulat ya? Enam upah tu? Enam bagi tiga ringgit. Kacang, jenis kacang? Campur-campur.